Yohanes bab 11. Pada suatu ketika, seorang lelaki bernama Lazarus jatuh sakit. Dia tinggal di Betania bersama dua orang saudara perempuannya bernama Maria dan Marta. Maria, yang saudaranya Lazarus sedang sakit, merupakan seorang perempuan yang dahulu pernah menuangkan minyak wangi ke kaki Tuhan dan menyapunya dengan rambutnya. Kedua-dua beradik perempuan itu mengirim kabar kepada Yesus. Tuhan, dia yang kau kasihi itu sakit. Apabila menerima berita itu, Yesus berkata, sakit Lazarus tidak akan membawa maut. Hal ini berlaku untuk memuliakan Allah. Disebabkan kejadian ini anak Allah akan dimuliakan. Yesus mengasihi Marta, Maria, dan Lazarus. Tetapi apabila dia mendapat berita Lazarus sakit, dia sengaja tinggal di tempat itu 2 hari lagi. Kemudian dia berkata kepada murid-muridnya, marilah kita pulang ke Yudea. Para muridnya menjawab, Rabi, bukankah orang Yahudi di situ baru saja hendak merejammu? Sekarang engkau hendak pulang ke situ? Yesus berkata, bukankah waktu siang 12 jam lamanya? Orang yang berjalan pada waktu siang tidak akan tersandung kakinya, karena masih ada cahaya di dunia ini. Tetapi jika dia berjalan pada waktu malam, kakinya akan tersandung karena sudah tiada cahaya lagi. Kemudian Yesus menambah, sahabat kita Lazarus sedang tidur. Aku akan pergi membangunkannya. Para murid Yesus berkata, Tuhan, sekiranya Lazarus tidur, dia akan sembuh. Yang dimaksudkan oleh Yesus ialah Lazarus sudah meninggal dunia, tetapi murid-muridnya mengambil arti tidur yang biasa. Oleh itu, Yesus berkata kepada mereka dengan jelas, Lazarus sudah meninggal. Tetapi untuk kebaikanmu, aku bersyukur aku tidak bersamanya ketika itu. Dengan demikian, kamu akan percaya kepadaku. Marilah kita pergi kepadanya. Thomas yang disebut Didimus berkata kepada murid Yesus yang lain, ya, marilah kita pergi juga supaya kita mati bersamanya. Ketika Yesus sampai, dia mendapati Lazarus sudah 4 hari di dalam makam. Betania terletak kira-kira 2 batu dari Yerusalem. Oleh itu, ramai orang Yahudi datang melawat Maria dan Marta untuk melipurkan hati mereka yang duka karena kematian Lazarus. Apabila Marta mendengar Yesus datang, dia terus pergi untuk menyambutnya, manakala Maria tinggal di rumah. Marta berkata kepada Yesus, Ya Tuhan, kalaulah Engkau ada di sini pada waktu itu, tentu saudaraku masih hidup. Aku tahu sekarang pun apa sahaja permintaanmu akan dikabulkan Allah. Yesus berkata kepada Marta, saudaramu akan hidup kembali. Marta menjawab, Aku tahu Lazarus akan hidup kembali pada hari akhir. Yesus berkata kepada Marta, akulah kebangkitan dan hidup. Sesiapa yang percaya kepadaku akan hidup, meskipun dia sudah mati. Orang hidup yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah kamu? Marta menjawab, Ya Tuhan, aku percaya bahwa Engkaulah Kristus, Anak Allah yang diutus oleh Allah dan yang akan datang ke dunia ini. Setelah itu, Marta pergi memanggil saudaranya Maria dan berbisik kepadanya, Guru ada di sini, dia memanggilmu. Maria pun segera bangun lalu pergi untuk berjumpa dengan Yesus. Pada waktu itu, Yesus belum sampai di kampung mereka. Dia masih di tempat Marta menyambutnya. Apabila orang Yahudi yang ada di rumah Maria untuk melipurkan hatinya itu melihat dia segera bangun lalu keluar, mereka pun mengikutnya karena menyangka dia hendak ke makam Lazarus untuk menangisinya. Setelah Maria melihat Yesus, dia berlutut di kakinya lalu berkata, Tuhan, kalaulah Engkau ada di sini pada waktu itu, tentu saudaraku masih hidup. Ketika melihat Maria menangis dan semua orang Yahudi yang bersamanya turut mengalirkan air mata, Yesus sungguh hiba dan terharu. Dia bertanya kepada mereka, di manakah kamu letakkan dia? Mereka menjawab, marilah lihat, ya Tuhan. Yesus menangis. Semua orang Yahudi yang hadir berkata, lihatlah, dia sungguh kasih akan Lazarus. Namun demikian, ada yang berkata, dia dapat mencelikkan orang buta. Tidakkah dia dapat mengelakkan kematian Lazarus?
Yesus yang masih terharu pergi ke makam Lazarus, yaitu sebuah gua yang ditutup dengan batu besar. Yesus berkata, "Alihkan batu itu." Tetapi Marta, saudara perempuan kepada orang yang meninggal itu berkata, Tuhan, sudah 4 hari dia dimakamkan, tentu berbau. Yesus berkata kepada Marta, "Bukankah sudah kukatakan kepadamu, kalau kamu percaya, kamu dapat melihat kemuliaan Allah?" Mereka mengalihkan batu itu. Yesus menengadah ke langit lalu berkata, "Ya Bapa, aku bersyukur kepadamu karena Engkau mendengar permintaanku. Aku tahu Engkau memang sentiasa mendengar permintaanku. Aku menyebutnya untuk kebaikan semua orang di sini, supaya mereka percaya Engkau mengutusku." Selepas itu, Yesus berseru lantang, "Lazarus, keluar!" Lazarus pun keluar. Tangan dan kakinya masih berbalut kain kafan, mukanya masih dilitupi kain penutup muka. Yesus berkata kepada orang ramai di situ, "Lucutkan kain kafannya dan lepaskan dia." Ramai orang Yahudi yang datang melawat Maria dan melihat apa yang dilakukan oleh Yesus, terus percaya kepadanya. Namun demikian, ada yang pulang mendapatkan orang Farisi dan melaporkan apa yang dilakukan oleh Yesus. Oleh yang demikian, orang Farisi dan ketua imam mengadakan mesyuarat majelis agama. Mereka berkata, "Apakah yang patut kita buat? Lihatlah, orang itu banyak melakukan mujizat. Jika kita biarkan dia terus melakukannya, semua orang akan percaya kepadanya. Nanti orang Romawi akan datang memusnahkan kedudukan dan bangsa kita." Seorang daripada mereka bernama Kayafas, seorang imam besar pada tahun itu, berkata pula, Kamu semua tidak tahu suatu apapun. Kamu tidak faham bahwa lebih baik satu orang mati untuk bangsa kita daripada seluruh bangsa kita dimusnahkan? Kayafas bukanlah melahirkan pendapatnya sendiri. Sebagai imam besar tahun itu, dia bernubuat bahwa Yesus akan mati untuk bangsa Yahudi. Sebenarnya Yesus mati bukan untuk bangsa Yahudi sahaja, tetapi untuk menyatukan seluruh anak Allah yang berselerak di merata-rata tempat. Sejak hari itu, orang Yahudi berpakat hendak membunuh Yesus. Yesus tidak lagi pergi ke sana kemari secara terbuka di antara orang Yahudi. Dia beredar ke daerah bernama Efraim dekat gurun dan menetap di sana bersama murid-muridnya. Menjelang perayaan Paskah, ramai orang Yahudi dari kampung pergi ke Yerusalem untuk menjalani upacara bersuci sebelum perayaan itu. Mereka mencari Yesus. Ketika di bait suci, mereka bertanya sesama sendiri, "Bagaimana pikiranmu? Datangkah dia ke perayaan ini?" Ketua imam dan orang Farisi telah mengeluarkan perintah bahwa sesiapa yang tahu di mana Yesus berada mesti melaporkannya supaya dia dapat ditangkap. Yohanes bab 12. 6 hari sebelum perayaan Paskah, Yesus pergi ke Betania, tempat tinggal Lazarus yang telah dibangkitkannya daripada kematian. Di situ dia diperjamu. Marta menghidangkan makanan dan Lazarus serta tetamu lain duduk bertelekan di meja bersama Yesus. Kemudian Maria membawa sepaun minyak narwastu murni yang mahal dan menuangkannya ke kaki Yesus, lalu menyapu kaki Yesus dengan rambutnya. Semerbaklah keharuman minyak itu di seluruh rumah. Yudas Iskariot, salah seorang murid Yesus yang mengkhianatinya, kelak berkata, "Mengapakah minyak wangi ini tidak dijual dengan harga 300 keping uang dinar, supaya uangnya dapat disedekahkan kepada orang miskin?" Yudas berkata demikian bukanlah kerana dia prihatin terhadap orang miskin, tetapi kerana dia yang diamanahkan menyimpan uang bagi mereka, sering mencuri sedikit untuk keperluannya. Yesus berkata, "Biarkan dia begitu. Apa yang dilakukannya dimaksudkan untuk hari pengebumianku. Orang miskin sentiasa ada di sekitarmu, tetapi aku tidaklah sentiasa bersamamu." Apabila orang Yahudi mendengar Yesus ada di Betania, ramai yang ke situ bukan hanya untuk melihatnya, tetapi juga Lazarus yang telah dibangkitkannya daripada kematian. Ketua imam merancang hendak membunuh Lazarus juga. Ini disebabkan ramai orang Yahudi telah berpaling daripada mereka dan percaya kepada Yesus. Pada keesokan harinya, orang ramai yang datang menyambut perayaan Paskah mendengar bahwa Yesus sedang dalam perjalanan ke Yerusalem.
Mereka mengambil dahan-dahan pokok palma, lalu pergi mengalu-alukan Yesus sambil berseru, Hosana! Diberkatilah dia yang datang dengan nama Tuhan, Raja Israel. Yesus mendapatkan seekor keledai muda lalu menunggangnya seperti yang tersurat. Janganlah takut, wahai putri Sion. Lihatlah rajamu datang menunggang seekor keledai muda. Sewaktu itu para murid Yesus tidak memahami arti segala ini. Setelah Yesus dimuliakan melalui kematian dan kebangkitannya, barulah mereka menyadari bahwa segala yang dilakukan oleh orang ramai terhadapnya telah tersurat dalam kitab suci. Orang yang mendengar Yesus memanggil Lazarus keluar dari makam dan melihat dia membangkitkannya daripada kematian, terus memberikan kesaksian tentang kejadian itu. Dengan demikian, ramai orang datang berjumpa dengan Yesus karena mendengar tentang mukjizatnya itu. Orang Farisi berkata sesama sendiri, Lihatlah, sia-sia segala usaha kita. Seluruh dunia telah mengikutnya. Di antara orang ramai yang pergi ke Yerusalem untuk beribadat pada waktu perayaan itu, ada sebilangan orang Yunani. Mereka mendapatkan Filipus yang berasal dari Betsaida di Galilea, lalu berkata, Tuan, kami ingin bertemu dengan Yesus. Filipus pun memberitahu Andreas, lalu mereka berdua pergi menyampaikan hal itu kepada Yesus. Yesus berkata kepada mereka, Sudah sampai masanya Anak Manusia dimuliakan. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, jika benih gandum tidak jatuh di tanah lalu mati, benih gandum itu hanyalah benih. Tetapi sekiranya benih itu mati, benih itu akan banyak menghasilkan buah. Orang yang sayangkan hidupnya akan kehilangan hidup itu. Tetapi orang yang tidak sayangkan hidupnya di dunia ini akan mendapat hidup yang kekal. Sesiapa yang ingin mengabdi kepadaku mesti mengikutku, dan di mana aku berada, disitulah juga abdiku. Orang yang mengabdi kepadaku akan dihormati oleh Bapa. Hatiku resah. Apa yang akan kukatakan? Patutkah aku berkata, Bapa, jauhkanlah aku daripada saat penderitaan ini? Namun demikian, sebab itulah aku datang menghadap saat ini. Bapa, tunjukkanlah kemuliaan namamu. Ketika itu, kedengaran suara dari langit berkata, Aku sudah menunjukkan kemuliaanku, dan aku akan menunjukkannya lagi. Antara orang ramai yang mendengar suara itu, ada yang berkata, Guru! Tetapi ada pula yang berkata, Bukan, malaikat bercakap kepadanya. Yesus berkata kepada mereka, Suara itu kedengaran bukan demi kepentinganku, tetapi demi kepentinganmu. Sudah sampailah masanya dunia ini dihakimi. Kini pemerintah dunia ini akan digulingkan. Apabila aku diangkat tinggi di atas bumi, aku akan menarik semua manusia kepadaku. Kata-kata Yesus ini membayangkan cara kematiannya kelak. Orang ramai berkata kepada Yesus, Dalam hukum Taurat ada tersurat bahwa Kristus yang diutus Allah akan hidup selama-lamanya. Bagaimana kamu pula mengatakan bahwa anak manusia akan diangkat tinggi di atas bumi? Siapakah anak manusia itu? Yesus menjawab, Cahaya itu akan menyertaimu sebentar sahaja lagi. Teruslah berjalan selagi ada cahaya itu, sebelum kegelapan menyelubungimu. Seseorang yang berjalan dalam kegelapan tidak tahu kemana arah tujuannya. Selagi ada cahaya itu menyertaimu, percayalah kepadanya, supaya kamu menjadi anak-anak cahaya. Setelah berkata-kata demikian, Yesus meninggalkan tempat itu, lalu bersembunyi daripada mereka. Mereka tetap tidak percaya kepadanya, walaupun telah banyak melihat mukjizatnya. Dengan demikian, terlaksanalah apa yang dikatakan oleh Nabi Yesaya. Ya Tuhan, siapakah yang percaya akan perkabaran kami? Kepada siapakah tangan Tuhan ditunjukkan? Itulah maka mereka tidak percaya, sebagaimana kata Yesaya lagi. Dia telah membutakan mata mereka dan menjadikan mereka keras hati. Kalau tidak demikian, mereka tentu melihat dengan mata dan mengerti dengan hati, lalu berpaling kepadaku dan aku menyembuhkan mereka. Yesaya berkata demikian karena dia telah melihat kemuliaannya serta berkata-kata tentangnya. Sebenarnya, banyak juga pemerintah yang percaya kepada Yesus. Namun demikian, disebabkan orang Farisi itu, mereka tidak berani mengakuinya secara terbuka karena takut disingkirkan daripada saum Ma'ah. Mereka lebih mencintai pujian manusia daripada pujian Allah. Yesus berseru,
Sesiapa yang percaya kepadaku, juga percaya kepada Dia yang mengutusku. Sesiapa yang melihatku, juga melihat Dia yang mengutusku. Aku datang ke dunia ini sebagai cahaya, supaya manusia yang percaya kepadaku tidak akan terus tinggal dalam kegelapan. Sekiranya seseorang mendengar kata-kataku tetapi tidak mematuhinya, aku tidak akan menghukumnya. Aku datang bukan untuk menghukum dunia ini, tetapi untuk menyelamatkannya. Ada hakim bagi sesiapa yang tidak menerimaku dan kata-kataku. Kata-kata yang kusampaikan itulah yang akan menghakiminya pada hari akhir. Aku bercakap bukan mengikut kehendakku sendiri. Bapa yang mengutusku memerintahkan aku tentang apa yang harus kukatakan dan bagaimana menyampaikannya. Aku tahu bahwa perintahnya itu membawa hidup kekal. Oleh itu, apa yang kukatakan, kusampaikan sebagaimana disuruh oleh Bapa-Ku.